tindakan dan strategi-strategi yang diumumkan tadi, pihak MENDEF memberi sokongan yang tidak berbelah bagi. Dan saya percaya bahawa apa jua tindakan yang kita nak lakukan, ianya tidak lari daripada perkara utama, iaitu keselamatan negara. Saya beri jaminan kepada rakyat Malaysia, dalam keadaan ekonomi sebegini rupa pun, keutamaan kepada keselamatan dan juga pertahanan negara itu tak akan kita kompromi. Cuma kita kena pastikan bahawa apa jua yang kita biayai dalam konteks keselamatan dan ketenteraan dan pertahanan, ianya mestilah terkhemah dan mampu dibiayai, dan keduanya disasarkan kepada ancaman-ancaman yang diberikan keutamaan. Apa pandangan Tok Sri pasal penangguhan PLKN? Itu bukan satu perkara yang belum dibincangkan dengan pihak MENDEF. Saya nak beri jaminan kepada pihak berkepentingan, stakeholders, bahawa penangguhan setahun ini tidak akan menjejaskan operator-operator KM-KM PLKN, jurulatih dan mereka yang mempunyai jawatan tetap. Ini bersandarkan juga kepada transformasi PLKN yang telah diumumkan sebelum ini. Dan bulan depan kita telah memutuskan bahawa satu lab akan diadakan melibatkan semua pihak yang berkepentingan. Camp operators, jurulatih kita, ibu bapa, NGO, pihak kewangan, supaya pengumuman tadi tidak membawa kesan kepada mereka yang selama ini terlibat dengan PLKN. Jadi visa tidak akan dikenakan bayaran kepada beberapa market segmen, segmentasi pemasaran. Kerana kita tahu bahawa berlaku penurunan pelancong-pelancong daripada negara China, maka Kabinet akan memutuskan bilakah tarikh pelaksanaan untuk pelancong-pelancong dari China untuk tidak dikenakan visa atau visa diberikan secara percuma. Visa tetap dikenakan. Ini adalah untuk menjaga hal ehwal keselamatan. Dan tentu kita dalam menggamit kehadiran pelancong ke Malaysia, kita tidak boleh untuk bertolak ansur di dalam soal keselamatan. Hanya beberapa pendekatan yang kita dapat lihat amat ketara ialah memastikan supaya kita dapat re-energize di ekonomi, dan di samping menyalurkan peruntukan di tempat sektor yang benar-benar ya memberi apa ni bukan hanya rakyat sentrik, bahkan juga dari segi incentivize daripada sektor yang ada, penurunan gas, penurunan kadar elektrik yang ada, dan saya yakin ini akan mengurangkan bebanan usahawan-usahawan yang ada hubung kaitnya dalam penurunan dari segi cost production mereka.